Sepotong hadis riwayat Abu Daud, maksudnya jika sujud salah seorang di kalian, janganlah turun seperti mana turunnya unta dan diletakkan kedua tangan sebelum kedua lutut. Maksud hadis ini, dimakruhkan turun sujud ialah meletakkan tangan ke bawah dan punggung masih tinggi di atas. Sebab unta, dia nak duduk, dia duduk turun gini. Faham? Lepas tu lepuk baru letak gitu. Jadi huduh sangat rupa. Nah, itu. Jadi Nabi serupa kan seperti unta. Bukan tidak sah-sah kau kan buat macam unta pun. Tapi tak comel. Begitu juga ketika sujud, Nabi kata jangan sujud seperti anjing. Sujud macam anjing warna pula. Ni tangan, tapak tangan. Lengang ni dia buat jatuh atas. Atas latar. Macam anjing. Faham lagi anjing duduk? Nah, jadi dia congek sikit ni. Faham? Faham tak? Ha, jadi buat gini. Dah haram tak kalau buat macam ni? Tidak haram. Makruh je. Nah. Dah kalau orang tua, mana? Dia tak boleh nak letak lutut dulu. Dia kena letak tangan dulu. Tak ada masalah dia orang uzur. Faham? Ha. Soalan seterusnya. Lepas tu dia kata nak turun sujud tu kena turun lutut dulu ke tangan dulu? Ha, baik. Al-Imam Hanbali mengatakan sunat meletakkan tangan dulu baru lutut. Al-Imam Syafi'i meletakkan lutut dulu baru tangan. Dan bila nak bangun, angkat tangan dulu baru lutut. Faham lagi? Ha, jadi, inilah perselisihan antara murid dengan guru. Nah, Imam Hanbali itu murid. Dan Imam Syafi'i itu gurunya. Nampak? Jadi, orang-orang yang mengikut pandangan Imam Hanbali meletakkan tangan dulu. Hukumnya sah semayang menurut Imam Syafi'i. Dan Imam Syafi'i menggalakkan letak tangan, lutut dulu baru tangan. Dan kata Imam Hanbali, sah juga. Maka kedua-duanya sah. Cuma mana yang lebih afdal. Itu saja. Faham? Ha, jadi yang kita bermazhab Syafi'i maksudnya ikut pandangan Imam Syafi'i dan pandangan-pandangan ulama' yang bermazhab Syafi'i meletakkan tangan dulu, lutut dulu baru kaki. Baru tangan. Faham? Ha, ini bukan perkara wajib. Perkara sunat. Soalan seterusnya. Masa duduk tayak akhir, jari jemari kaki kanan tidak ditegakkan menghadap arah kiblat. Apakah pahala sunnahnya terbatal? Jawabnya tidak terbatal. Sekurang-kurangnya duduk tayak akhir, duduklah macam mana pun. Duduk macam tayak awal pun boleh pahala, duduk macam tayak akhir pun boleh pahala. Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala dan ulama' yang sependapat dengan beliau mengatakan yang afdal ialah ditegakkan kaki kanan, tapak kaki kanan dan dilipat jari-jari. Bukan wajib ni. Yang wajib tegak kaki ke tapak kaki dan lipat ialah ketika sujud. Faham? Masa sujud. Ni bukan masa sujud, masa duduk. Ingat tak? Masa duduk tahiyat akhir, duduk tahiyat awal, duduk antara dua sujud, duduk istirahat sebelum berdiri. Faham? Boleh duduk macam mana pun. Maksudnya, boleh duduk macam tahiyat awal, boleh duduk macam tahiyat akhir. Nah, cuma dalam mazhab Syafi'i dan ulama-ulama yang mengikut beliau, masa kita duduk tahiyat awal, duduk antara dua sujud, nah, dan duduk istirahat. Tidaklah macam duduk tahiyat akhir. Kerana duduk tahiyat akhir itu di atas lantai, namanya tawaruk. Kaki kiri buat keluar ke bawah beti kanan, tapak kaki kanan ditegakkan begitu. Faham? Ha, jadi dalam duduk tayak akhir sunat lipat. Jika dia tidak sunat lipat, dia tetap mendapat sunnah duduk tayak akhir. Cuma kekurangan ahbab kerana perbuatannya ada satu yang kurang, iaitu tidak ditegakkan jari. Faham? Ha. Ada orang tak boleh tegakkan jari masa duduk tayak awal dan tayak akhir, sakit. Maka dia pun jatuhkan begini. Hukumnya harus. Faham lagi? Soalan seterusnya.